Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah muslimah Masjid Al-Khair kita pada malam ini? Sihat semuanya? Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya. Dan bagaimana kita pada malam ini muslimah? Sudah bersedia untuk mengikuti pengajian kita pada bulan ini? Sebab kuliah kita bukan seminggu sekali kan? Kuliah kita 2 kali, sebulan 2 kali. Okey. Jadi minggu ini, bulan ini kita akan menyambung pengajian kita tentang apa tajuk kuliah kita? Zikir dan doa. Dan pada malam ini kita masuk pada zikir dan doa kita yang ke-10, yang mana saya letakkan tajuknya di sini ya. Saya namakan tajuknya ialah memohon perlindungan Allah dari murkanya. Namun sebelum itu, siapakah ummahatul mukminin atau di kalangan sahabiat yang telah meriwayatkan hadis ini ataupun yang telah menceritakan tentang hadis ini? Baik, dalam hadis ini ataupun dalam peristiwa yang akan kita kongsikan ini, hadisnya diriwayatkan oleh seorang isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita kata tak perlu diperkenalkan lagi lah, ya. Iaitu Aisyah radhiyallahu anha. Dan tak silap saya, banyak juga dalam perbincangan kita untuk kuliah ini kita tampilkan Aisyah radhiyallahu anha sebagai isteri Nabi yang telah menyampaikan zikir dan doa. Saya bulan lepas pun juga beliau kan tentang al-mu'awwidzat, tak silap saya. Jadi pada kali ini perkongsian kita juga masih lagi menampilkan Aisyah radhiyallahu anha sebagai isteri Nabi yang telah menceritakan tentang doa ini. Baik, apakah doa tersebut? Di sini saya kongsikan hadis ini yang mana diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Apa yang dikatakan oleh Aisyah? Aisyah kata begini: faqadtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatan min al-firashi faltamastuhu fawaqa'at yadi ala batni qadamayhi wa huwa fil masjid wa huma mansubatani wa huwa yaqul. Ini doanya ya yang saya gariskan dan saya warnakan dengan I think dark blue di situ. Dark blue lah, betul lah. Okey, iaitu apa doa yang Nabi baca? Allahumma a'udzu biridhaka min sakhatika wa bimu'afatika min 'uqubatika wa a'udzu bika minka la uhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik. Biasa baca doanya, biasa dengar doanya. Okey, kalau tak biasa baca, biasa dengar doanya, memang tak biasa baca, tak biasa dengar, okey, tak mengapa. Jadi pada malam ini kita belajar ya tentang doa ini yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu kisah lah ya di sini. Apa sebenarnya kisahnya saya belum beritahu ya, sebab tadi saya baca saja bahasa Arabnya. Kisah ini Aisyah ceritakan ada pada satu ketika, satu malam, Aisyah dia tersedar daripada tidurnya dan dia kata, saya kehilangan Nabi. Maksudnya dia cari Nabi lah. Kenapa Nabi tak ada? Kan bersama dengan dia di tempat pembaringan ataupun di atas katil lah, kalau kita katil lah kan. Jadi dia kata dia cari Nabi pada masa itu dengan dia macam raba-raba cari Nabi kan, pegang-pegang mana, tak nampak, tak jumpa-jumpa gitu kan. Jadi apa kata dia? Kita lihat di sini dalam kisah ini, dia kata dia cari Nabi dan
tanganku mendapatkan bahagian luar kedua telapak kakinya dalam keadaan baginda berada di masjid. Maknanya Nabi SAW pada masa itu berada di tempat solat. Okey, yang mana ketika dia cari-cari itu, dia terpegang kaki Nabi SAW, dan dia kata, dan dia ceritakan, dia describe lah bagaimana keadaan kedua telapak kaki Nabi itu, dan dia kata kedua telapak kakinya tegak lurus. Ketika Aisyah pegang kaki Nabi SAW itu tadi, dia ceritakan keadaan kedua telapak kaki Nabi dalam keadaan yang lurus. Okey. Jadi di sini dia kata, dan baginda berdoa, dan pada waktu itu dia dengar Nabi berdoa. Apa doa Nabi? Yang tadi yang baru kita bacakan, iaitu sekali lagi muslimah, kita baca di sini, Allahumma a'udhu biridhaka min sakhatika wa bimu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita ala nafsika. Maksudnya, ya Allah, aku berlindung dengan redha-Mu dari bahaya murka-Mu, dan berlindung dengan ampunan-Mu dari bahaya hukuman-Mu, dan aku berlindung kepadamu dari azab-Mu. Aku tidak mampu menghitung segala pujian atas-Mu, sebagaimana engkau memuji atas dirimu. Jadi ini doa yang Nabi SAW baca ketika Aisyah dengar, ialah pada masa itu ketika Nabi dia mencari Nabi SAW dengan tangannya tadi tu kan, yang dia terpegang kaki Nabi SAW, dan pada masa itu dia dengar Nabi baca doa ini. Bila sebenarnya yang lebih tepat kita kata doa ini dibaca oleh Nabi SAW, yang mana tadi Aisyah kata dia dapati kaki Nabi yang dia pegang dalam keadaan yang menegak tadi kan, kaki tegak lurus dalam keadaan sujud. Jadi ini doa yang Nabi baca ketika Nabi sujud. Okey, ketika Nabi sujud. Apa buktinya kita kata ia ketika Nabi sujud? Sebab jika kita rujuk dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, yang hadis yang saya bawakan ini ia adalah hadis riwayat Imam Muslim. Jadi kita nak kuatkan penceritaan ini, kita rujuk dalam hadis yang lain, yang mana dalam hadis lain bila kita dapati secara jelas menyebutkan baginda dalam keadaan sedang sujud, iaitu saya kongsikan hadisnya. Nabi SAW, Aisyah cerita, masih lagi dengan jalan cerita yang sama, dia bangun pada satu malam, kemudian dia cari Nabi, dia rasa Nabi tak ada di tempat tidur, lalu dia pun cari, dan dia terpeganglah kaki, tersentuhlah dia terpegang kaki Nabi yang tadi kan disebutkan dalam keadaan yang kedua telapak kakinya yang menegak tu tadi. Okey. Namun dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dengan sanad yang sahih ini, secara jelas Aisyah menyebutkan bahawa Nabi sedang dalam keadaan yang sujud, iaitu mana fa idza huwa sajidun. Dalam riwayat ini menunjukkan dengan jelas Nabi ternyata baginda sedang sujud, dan sampailah kepada Aisyah ceritakan dia mendengar Nabi membaca doa tadi, yang telah kita baca di hadis riwayat Imam Muslim. Baik, jadi kita dapati doa ini Nabi baca ketika Nabi sedang sujud. Maknanya kita boleh mengamalkan bacaan doa tadi ketika kita sujud. So ini saya nak terus masuk kepada pengajaran muslimah, sebab saya tak nak bincang panjang-panjang tentang hadis ini. Jadi kita nak masuk tentang pengajaran yang boleh kita ambil daripada apa yang diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Dia begini, bila kita dapati Nabi SAW membaca doa itu tadi ketika dalam keadaan sujud, ini menunjukkan bahawa memperbanyakkan doa ketika sujud adalah sesuatu yang amat digalakkan.
kita baca doa, memperbanyakkan doa dalam keadaan kita sujud, ia adalah satu keadaan yang mana kita amat digalakkan, dan itu adalah sesuatu yang diperintahkan juga oleh Nabi SAW. Ini kerana ya muslimah, bila kita merujuk dalam hadis Nabi yang lain, apa kata Nabi SAW? Nabi memberitahu kepada kita bahawa aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun. Nabi kata begini, keadaan yang paling dekat kita dengan Allah, antara kita dan Allah, bila kita nak kata keadaan yang paling dekat itu bagaimana, Nabi sebutkan dalam hadis ini, wa huwa sajidun, yang mana kita dalam keadaan sedang sujud. Jadi itu antara momen, kita kata ya, satu keadaan yang mana kita rasa begitu dekat dengan Allah. Dan inilah yang disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang baru saya bacakan tadi. Yang mana tadi sekali lagi ya, saya sebutkan, Nabi menyebutkan begini, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun. Keadaan yang paling dekat antara seorang hamba dengan Rabbnya, iaitu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, adalah ketika dia dalam keadaan sujud. Sebab itu dalam hadis ini, Nabi tutup hadis itu dengan satu perintah. Nabi kata begini, fa'akthirud du'a. Maka kerana kita dalam keadaan yang begitu dekat tadi dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, Nabi perintahkan kepada kita, maka memperbanyakkanlah doa. Dan sebab itulah juga kita dapati Nabi SAW mengambil peluang pada malam itu untuk membaca doa ini. Maknanya kita bolehlah, kalau kita buat solat sunat tahajud contohnya, ataupun mungkin solat sunat witir kita, apa-apa sajalah solat sunat yang kita nak buat ketika kita bangun di waktu malam. Jadi antara doa yang boleh kita amalkan ialah doa yang telah saya bacakan tu tadi. Ya, apa doanya? Baik, sekali lagi ya, kita lihat di sini doa yang dibaca oleh Nabi SAW dalam keadaan sujud itu, Allahumma a'udhu biridhaka min sakhatika wa bimu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alaika anta kama athnaita ala nafsik. Okey, so nanti boleh rujuk kembali maksudnya, ataupun mungkin kalau kita tidak berapa mahir dalam pembacaan bahasa Arab, nanti boleh sekali lagi ya untuk rujuk bagaimana cara pembacaan dalam bahasa Arab. Tadi juga telah saya tunjukkan ya slide kita yang dalam bahasa Melayu. Jadi nanti ya setelah kuliah ini boleh untuk dihafal tadi kan, boleh mungkin nak screenshot dan sebagainya terpulang, nak salin semula dan sebagainya terpulang ya. Yang penting amalkan doanya. Itu ikut apa cara kita nak tulis kembali ke kan, nak buat apa ke, itu terpulang. Yang penting ialah sekarang bagaimana kita mengamalkan doa ini. Jadi antara tempat yang terbaik untuk kita membaca doa ini sebagaimana yang ditunjukkan oleh Nabi SAW itu tadi ialah dalam keadaan sujud, yang mana Nabi juga dalam hadis yang lain, Nabi katakan kepada kita, antara sujud bila seseorang hamba itu dia dalam keadaan yang dekat dengan Tuhannya kan, antara dia dan Tuhannya adalah waktu dia dalam keadaan sujud. Fa'akthirud du'a. Maka sebab itu Nabi perintahkan kita supaya banyak berdoa. Jadi antara doa yang boleh kita amalkan ketika kita dalam keadaan sujud itu tadi ialah doa ini. Okey, baik, itu adalah pengajaran kita yang pertama. Kita lihat pengajaran kita yang kedua. Dalam pengajaran kita yang kedua, kita dapati begini. Hadis ini yang diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha, ataupun doa yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi, merupakan doa memohon perlindungan dari kemurkaan dan azab Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat begini muslimah, dalam keadaan kita menjalani kehidupan kita ini, ya, banyak kali saya kata, kita ni adalah hamba yang tak terlepas daripada dosa. Ada kadang-kala kita kita panggil perkataan, kita guna perkataan terlah, kita terbuat. Kita itu, kita ini. Banyaklah yang kita kadang tak tersengaja dan sebagainya kan.
yang mungkin ia di luar kawalan kita, ia di luar pengetahuan kita pun boleh jadi, ya, di luar pengetahuan kita dan sebagainya. Yang mana kita buat perkara maksiat, buat dosa yang boleh mengundang kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Jadi sebab itu, ya, dalam keadaan kita ni yang tak terlepas daripada dosa, perbanyakkanlah doa, mohon perlindungan kepada Allah, ya, dari kemurkaan dan azab Allah. Yang mana di sini kalau kita dapati Imam Al-Khattabi rahimahullah, bila kita merujuk dalam kitab Syarah Sahih Muslim oleh Imam An-Nawawi, beliau memetik pendapat daripada Imam Al-Khattabi rahimahullah, yang mana beliau katakan begini tentang doa ini. Ada makna yang tersirat di dalam doa ini, iaitu baginda memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dan memohon kepadanya agar beliau dilindungi dengan keredaannya dari kemurkaannya. Jadi Nabi minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah lindungi baginda daripada kemurkaannya. Yang mana Nabi mohon di sini ialah lindungi dengan keredaan Allah dari kemurkaan Allah. Sebagaimana tadi kan doanya biridaka min sakhatika, daripada dengan redamu daripada kemurkaanmu. Jadi apa kata dia lagi? Okay, Imam Al-Khattabi di sini beliau memberikan komentarnya. Beliau kata begini, dari kemurkaannya dan ampunan dari hukumannya. Sebab tadi juga kita ada baca doanya wa bimu'afatika, iaitu dengan keampunanmu ya Allah daripada apa? Min uqubatika, daripada hukuman Allah. Hukuman Allah ni boleh kita kata sesuatu yang telah Allah siapkan untuk hambanya yang melakukan dosa dan maksiat. Jadi sebab itu kita mohon dengan keampunan Allah, kemaafan Allah, ya, kita minta perlindungan itu agar kita terhindar daripada hukuman Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia kata redha dan murka, keredaan Allah dan kemurkaan Allah adalah dua perkara yang berbeza. Redha dan murka dia tak sama. Ya, tak sama. Sebagaimana halnya keampunan Allah dan hukuman Allah, kedua-dua itu tak sama. Sedangkan puncak permohonan beliau tersebut adalah memohon perlindungan kepadanya darinya, tidak kepada yang lain. Maksudnya di sini, ya, adalah memohon ampunan lantaran menyia-nyiakan perkara yang wajib seperti hak menyembahnya dan memujinya. Maka di sini dia adalah satu permohonan yang umum. Okey, pertama kita minta perlindungan dengan apa tadi? Dengan keredaan Allah dari kemurkaan Allah. Kita minta perlindungan dengan keampunan Allah, kemaafan Allah dari apa? Dari hukuman Allah. Dan kita juga ada minta di dalam doa ini dengan sesuatu yang lebih umum, iaitu kita berlindung kepada Allah dari azab Allah. Yang mana paling penting di sini, ya, Imam An-Nawawi menjelaskan paling puncaknya ialah sebenarnya kita minta kepada Allah, kita tak minta kepada selainnya. Okay, itu maksudnya. Kita minta perlindungan ini, adakah kita minta pada manusia? Kita minta pada manusia supaya lindungi kita daripada kemurkaan? Kita minta pada manusia supaya lindungi kita daripada azab Allah? Tak, kita tak boleh minta kepada manusia. Jadi yang boleh kita ambil daripada doa ini ialah segala-galanya puncaknya permintaan kita tentang minta perlindungan daripada azab, hukuman, ya, daripada kemurkaan, itu adalah permintaan yang selayaknya kita panjatkan hanya kepada Allah semata. Tidak boleh kepada yang selainnya. Kita tak boleh minta kepada yang selain, tidak boleh minta kepada makhluk. Kita perlu minta kepada yang menciptakan makhluk itu, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal yang begini, kenapa kita memohon keampunan Allah itu tadi? Kita mohon ke Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada kemurkaan, azab dan juga hukumannya. Kerana apa?
Di situ lantaran kemungkinan besar ada banyak perkara-perkara wajib, iaitu yang telah Allah syariatkan, yang Allah tetapkan dalam kehidupan kita sebagai seorang muslimah, kita sia-siakan, kita lalaikan. Mungkin kita just ignore apa-apa hukum yang telah Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan dalam kehidupan kita. Maka di sini bila kita minta kepada Allah dalam sujud kita itu tadi, yang merupakan tempat Nabi kata paling dekat antara kita dan Allah, ia merupakan salah satu bentuk kita rasa tidak ada Tuhan melainkan Allah, yang seharusnya memberikan perlindungan itu tadi kepada kita. Sebab itu ya muslimah, pada pengajaran kita yang ketiga pada malam ini, saya ingin tekankan bertepatan dengan konteks doa yang ada, yang terkandung di dalam perbahasan kita pada malam ini. Apa dia? Iaitu kita kata gini, segala pujian hanya berhak untuk Allah. Dan inilah yang Nabi sebutkan dalam doanya ketika sujud itu. Apa doanya? Nabi doa tadi kan, last sekali Nabi kata apa? La uhsi thana'an alaika anta kama athnaita ala nafsik. Maksudnya, aku tidak dapat menghitung, aku tak dapat nak hitung segala pujian atasmu. Kita puji Allah berapa banyak kali pun kita memang tak boleh nak kira. Sebagaimana yang Nabi kata, engkau adalah sebagaimana engkau memuji atas dirimu sendiri. Mungkin sebesar apa pun pujian yang kita berikan kepada Allah, sebanyak apa pun pujian yang kita panjatkan kepada Allah, ia sebenarnya tak terhitung, tak terkira, tak mampu untuk menandingi kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memuji dirinya, yang telah memujinya di situ. Sebab apa? Bila kita rujuk di sini dalam perbincangan hadis ini, Imam An-Nawawi beliau jelaskan begini. Bila Nabi kata la uhsi thana'an 'alaika, aku tidak dapat menghitung segala pujian atasmu, maknanya adalah aku tidak sanggup melakukan dan mengamalkannya. Ada yang mengatakan tentang maksud daripada doa itu, aku tidak mampu mengetahuinya. Dan dipetik daripada pendapat Imam Malik rahimahullah, yang mana beliau berkata, maknanya adalah aku tidak sanggup menghitung nikmat dan kebaikanmu, dan aku tidak sanggup menghitung pujian untukmu meskipun aku bersungguh-sungguh memuja dan memujimu. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dengan pelbagai macam nikmat dalam kehidupan kita ini muslimah. Selalunya saya kata, tak perlu kita lihat jauh-jauh. Lihat sahaja nikmat yang Allah berikan pada diri kita, daripada hujung rambut hingga ke hujung kaki kita. Nikmat rambut, nikmat pemikiran, nikmat pendengaran. Pada diri kita sendiri ada pelbagai macam nikmat, yang mana inilah maksudnya tak terhitung. Kita puji Allah macam mana pun, kita puja Allah macam mana pun, tapi memang tak boleh nak menandingi nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Itu maksudnya. Tak boleh nak menandingi. Kita cakap apa pula, kita puji macam mana pun, sebanyak mana pun, ia tetap tak boleh menandingi nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Ya. Kemudian bila Nabi baca doa ini, anta kama athnaita ala nafsik, engkau adalah sebagaimana engkau memuji atas dirimu sendiri. Maka di sini kata Imam An-Nawawi ketika beliau mensyarahkan hadis ini, dia kata ini adalah sebagai bentuk pengakuan akan ketidaksanggupan dalam memperincikan setiap pujian untuk Allah Ta'ala. Kemudian baginda pun mengembalikan segala bentuk pujian dan menyerahkannya pada Allah yang maha mengetahui segala sesuatu, baik secara umum maupun secara terperinci. Sebagaimana Allah Ta'ala tidak ada batasan di dalam sifat-sifatnya, Allah Ta'ala pun tak ada batasan di dalam pujian-pujian untuknya, kerana pujian itu mengikut pada zat yang dipuji.
Sebab itu segala pujian yang dipujikan untuk Allah Ta'ala, meskipun dia itu banyak, panjang dan berlebihan, maka kekuasaan Allah Ta'ala lebih banyak, kan, lebih agung, lebih mulia sifat-sifatnya, dan lebih besar, lebih banyak, dan kurnia serta kebaikannya lebih luas dan sangat berlimpah. Jadi kita ni senang kata begini muslimah, kita puji dan puja Allah, itu adalah sesuatu yang memang dituntut, kewajipan kita sebagai seorang hamba. Namun kita juga perlu sedar, sebagaimana yang Nabi SAW sebutkan itu tadi, dalam keadaan kita memanjatkan segala pujian, segala pujaan hanya untuk Allah itu tadi, kan, ia sebenarnya tidak boleh menandingi setiap nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Nikmat yang Allah berikan kepada kita begitu besar, begitu banyak, sehingga tidak terkira. Sebab itu dalam ayat Al-Quran Allah ada kata apa? In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika sekiranya kalian ingin menghitung nikmat Allah, maka ia tak terkira. Apatah lagi nikmat Allah itu kita rasa kita boleh balas hanya dengan mengucapkan ucapan Alhamdulillah. Ia masih lagi belum cukup. Namun sebagai seorang hamba, adab kita, ya, kewajipan kita adalah terus-terusan memuji dan memuja Allah Azza wa Jal tanpa henti. Kerana itulah layaknya kita sebagai seorang hamba untuk melakukannya. Itulah tugas kita. Ya, itulah tanggungjawab kita setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kepada kita dengan pelbagai nikmat itu tadi. Jadi maknanya begini muslimah. Ya, doa ini adalah doa yang begitu baik untuk kita amalkan dan kita baca dalam sujud kita. Okey, kita baca dalam sujud kita. Dalam hadis ini pun tidak disebutkan sebanyak mana Nabi baca. Cuma yang diceritakan kepada kita, itulah yang didengar oleh Aisyah radhiyallahu anha tentang doanya. Maka terbaik jika kita berkesempatan, ya, untuk bangun malam, untuk merayu, untuk mengucapkan apa yang terbuku di jiwa kita ini di hadapan Allah Azza wa Jal. Jangan kita tinggalkan doa ini saat kita berada pada satu saat, pada satu momen yang mana kita begitu dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iaitu di dalam sujud kita. Mudah-mudahan ya muslimah, saya harap doa yang kita pelajari pada malam ini dapat kita hafal, dapat kita amalkan, menjadi sesuatu yang kita bawa hingga ke hujung hayat kita. Hingga di sini sahaja muslimah perkongsian saya pada malam ini. Terima kasih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita dengan kesihatan dan nikmat kelapangan masa untuk kita bertemu di sesi yang akan datang, iaitu pada minggu hadapan. Saya tutup kuliah kita pada malam ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.